إلى النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين ورجام المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى حضرته المرحوم الإمام الغزالي شعر الله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال مصنف رحمه الله <سؤال> تعالى في كتابه ولقد بلغني أن وَهْبِي بن الوردي رحمه الله أنه كان يجوع نفسه يوما أو يومين أو ثلاثة ثم يأخذ رغيفا ويقول اللهم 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 إنك تعلم أني لا أقوى على العبادة واحشد ضعفا وإلا لم أكله أكل أكله اللهم إن كان فيه شيء من خبس أو حرام فلا تؤاخذني به ثم يبلو ya bulu rai fil mai fa akuluh makna lebih kurang telah sampailah kepada kami daripada Wahab bin Al Wardi rahimallahu taala sesungguhnya adalah ia berlapar akan dirinya satu hari atau dua hari. Atau tiga hari. Kemudian mengambil ia akar roti. Dan beliau berkata, Ya Allah, Ya Tuhanku. Sekiranya sesungguhnya aku tidak. Sesungguhnya engkau lebih mengetahui. Sesungguhnya aku tidak mampu. Tidak ada kekuatan atas ibadat. Dan aku takut diriku ini daif. Kalau tidak, tidaklah aku makan. Wahai Tuhanku, sekiranya adalah padanya sesuatu daripada yang haram, daripada yang tidak elok ataupun yang haram, maka janganlah engkau mengambil ke atasku dengannya. Kemudian dia merendam akar roti itu dalam air Maka dia pun makan. Ini tentu sekalian berkaitan dengan memelihara perut, menjaga perut. Di Imam Ghazali, amat menekankan dalam memelihara perut ini. Kerana perut ini tempat galian. Tempat tanaman. Ibarat benih bagi pokok. No, kalau benih tu elok, pokok pun eloklah. Kalau benih tak elok, maka pokok tu tidak akan tumbuh dengan elok. Berimana firman Allah Ta'ala, Ya Ayyar Rasul, Kulu minat tajibat, Wa'amaluh saliha. Wahai Rasul, makanlah yang baik-baik, yang halal. Kerjakanlah amal salih. Imam Ghazali ketika menguraikan ayat ini, dia menyebut dengan memakan makanan yang halal sajalah. Baru kita mampu untuk mengerjakan amal soleh. Orang yang tak ambil berat soal makan minum ni, dia makan ikut dan ya, maka sukar ia untuk mengerjakan amalan-amalan yang soleh. Jadi wajib kita jaga perut kita daripada dimasuki makanan-makanan yang haram dan juga syubhat. Dalam persoalan ini, Imam Ghazali bagi kepada dua kumpulan manusia. Yang pertama, gulungan yang, ber, yang dipanggil gulungan yang berpegang pada syarak. Yang kedua, orang yang warak. Apa beza syarak dan warak? Kata Imam Ghazali, syarak ni dia melihat pada zahir. Kalau zahir tu tak jelas haram dia. Dia kena halal lah. Tapi bagi orang yang warok, dia teliti. Kalau dia tak dapat buktikan benda ni halal, dia hukum haram. Oh, dia lagi halui. Dia ambil jalan eh, Ha, jadi, gulungan ni yang kita nak bicarakan malam ni ni. Mereka memang berhati-hati dalam bak makan ni tuan. Sebab itu kuat mereka beribadat. Ada yang boleh khatam Quran sehari semalam. Semayang sunat seribu rekaat. Uduk maghrib dia sampai ke subuh. Ini rata-rata di kalangan sahabat tu, utamanya ahli sopak. Bukan sakat mereka ni kuat ibadat, kuat perang. Kalau perang ni tuan, Ali Sufah sampai dulu. Bila Nabi istihal ya, nak bergerak berperang dia sampai dulu, Ali Sufah yang menjaga makan ni. Kerana jiwa mereka bersih. Mata-mata nak korbankan diri mereka di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha. Jadi kita sambung apa yang dibentang oleh Imam Ghazali ni dalam bak makan ni. Tambah pula sekarang ni kempen kan. Ha. BMF by Muslim First utamakan makna kata membeli barangan orang Islam. Mufti Perak dia buat satu surat terbuka. Dia bagi empat hujah. Kenapa kita kena sokong kempen memberi makan memberi barang orang Islam ni. Saya sebut satu dah lah. Berkaitan dengan apa yang kita bincang ni. Dia kata lebih diyakini. Makanan yang diproses oleh orang Islam tu lebih diyakini halalnya itu. Kita sukar nak yakin orang bukan Islam boleh menyediakan satu produk yang halal cukup payah. Dia mana tahu ayat mustakmal, ayat mutanaji. Kita bukan kira reka. Di kampung saya pula pangkok. Tengok dia buat ikan kering. Jemuk atas pelantar, Anjing duduk latam tu tuan. Dia latam satu hari. Dia angkat kaki dia kencil lagi. <laughs> Kita bagi makan ikan mengayak. Ah, ikan kering. Tak ada jaminan. Halal tu tak ada jaminan. Kalau produk tu keluaran orang bukan Islam. Ha, kalau yang orang Islam ni insyaAllah lebih meyakini lah. Sebab orang Islam dia lebih tahu tentang bak bersuci dan sebagainya. Ya? InsyaAllah. Ha, sambung kita. Ha. Walauqad balarani kata Imam Ghazali. Dan sesungguhnya telah sampailah kepada kami. Kepada aku. Ha. Anwahbi binil wardi. Daripada Wahab bin Al-Wardi rahimahullah ta'ala. Ini cerita Wahab. Ini cerita para-para tabi'in, cerita para-para sahabat yang jadi contoh kepada kita dalam kehidupan mereka sehari-hari. Mereka sedar apa tujuan mereka datang ke muka bumi ini. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tak jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat kepada aku. Jadi kita datang dunia ni nak buat ibadat. Ha? Nak buat ibadat sebagai bekalan nak balik pi ke akhirat besok. Ha? Jadi ibadat ni makna kata tak boleh kita buat. Kalau makna kata tenaga kita hasil daripada benda-benda yang haram atau syubhat, Memang tak boleh buat. Bukan satu teori, tapi memang benda ni boleh tengok lah Orang duk main duk, pendapatan tu haram, berjudi, minum arak, rasuah Memang dia tak arah melakukan ibadat Tak boleh nak buat ibadat, tak mampu Apa tak lagi kalau wang itu digunakan atau bawa orang seri tu balik ke rumah Dimakan oleh anak dan isteri kita Duk tanya apa saya apa lah nak no, aku jadi jemuan ni. lah aku bagi makan benda Arab. Kalau kita mahu anak no, kita jadi baik, isteri kita jadi soleha. Di antara benda yang paling penting, sediakan makanan yang halal untuk mereka. Walaupun sikit, yang pentingnya berkat. Buat apa banyak tak berkat, apatah lagi yang haram. Ha? Ha, ini cerita Wahab bin. bin Al-Wardi. Anahu kana yaju'u nafsahu. Adalah wa'am ni, diceritakan dia ni berlapar akan dirinya. Jadi, nak dapat yang halai betul-betul ni, payah tuan. Ha, kalau banyak tu, banyak yang haram yang syubahat lah. Yang halai ni sedikit sangat kita nak pergi sebut hadis yang kita baca dulu. Dan yang halal ni payah. Ha, yang haram, yang ni, ah ha, yang tu banyak. Ha, jadi dia terlampau berhati-hati bak makan. Orang ni tuan dia terasa orang tuan. Kadang-kadang dia pun makan benda tu yang subahat ataupun yang haram. Dia tak boleh bangkit tahajud malam tu. Selalu dia boleh bangkit. Tapi hari tu tak dapat bangkit. Dia muhasabah diri dia. Cek-cek balik ada benda yang tak elok yang dia makan. Allah bagi dia kesan. Kita ni hmm. Macam tuan-tuan orang biasa bersih lah badan dia bersih, cuci. Kena teik sikit pun terbawang. Kalau orang tu kan tak teik, hmm, teik sikit lah asal lagu Jenis macam kita ni tak terasa, tak terkesan. Tapi kalau orang yang hebat, yang rapat dengan Tuhan, dia buat silap sikit lah. Dia terasa dengan cepat. Dibari rasa oleh Allah SWT. Nuh, no, apa saya apa tak boleh malam ni? Dia cek-cek balik, oh Allah, aku dah makan benda yang tak elok. Haa, tu dia. Dia ni berlapak berapa hari? Yaumat, satu hari. Au yaumaini atau dua hari. Au salasah, ataupun tiga. Kadang-kadang ha, dia berlapak satu hari, kadang-kadang berlapak sampai dua hari. Kadang-kadang dia berlapak sampai tiga hari. Dia ha, dia ni. Haa. Nabi SAW pun tuan rumah dia. Sahabat kata. Tiga hari baru dapur berasa Nabi sendiri. Sebab itu rata-rata sahabat kuruh-kuruh. Dia apa perut dia apa macam papan. Ha, tapi sahabat yang kuruh dah dapat menumbangkan Rum dan Parsi. Dapat menumbangkan kuasa besar dunia. Ah ha, kita Allah makan banyak apa tak boleh dapat. Tak kuat langsung. Mereka iman, mereka hebat. Ibadat kuat. Perjuangan mereka jihad kuat. Ha, kerana rohani mereka tu kuat. Tak dikotori oleh makanan-makanan yang haram. Jadi kadang-kadang dia berlapak sehari, kadang-kadang dua hari, kadang-kadang tiga hari. Itu menjadi biasalah kepada Wahab Abdul Wahab ni. Kebiasaan bagi dia lah. Macam tu keadaan dia. Ah, ha, itu dia. Semua Ha, bila dah makna kata lepas dia berlapak tu ya khuzu dia kata raghifan dia pun ambil lah roti ambil sekeping roti bila dah lapar sangat dia tak tahan sangat barulah ambil sekeping roti ha wa yaqulu kemudian dia berkata Allahumma ya Allah ya tuanku Inna kata'lamu. Engkau lah yang lebih mengetahui. Ani sesungguhnya aku ni. La akhwa alal ibadah. Aku tak mampu untuk ibadat. Dan dengan perut yang lapar, perut yang sakit, tenaga yang tak ada. Aku tak mampu nak buat ibadat. Ya? Ha, itu dia. Wahsyab do'afa. Dan aku takut aku ni do'af. Da'im dan memberi mudarat kepada tubuh badan aku dengan sebab terlampau lapak. Ha. Wa illa kalau tidak kerana ibadat. Kalau tidak kerana maknanya kita kalau tidaklah kerana takutkan mudarat tubuh badan aku ni kerana terlampau lapak. Lam lam akalhu. Dan tidaklah aku makna kata aku makan. Makanan ni. Aku makan ni kerana terlampau lapak dan tampau nak buat ibadat. Takut tak boleh buat ibadat. Dua sebabnya. Dia makan kerana nak buat ibadat. Dan dia makan semata-mata kerana takut badan dia muzarat. Ha, nah, itu Abdul Wahab. Dia kata-kata, para sahabat, para tamain. tu siapa makan. Makan bukan kerana nak bersedap-sedap. Berlazat-lazat. Bermewah-mewah. Makan mereka itu semata mata dua saja sebab. Yang pertama, kerana nak beribadat. Yang kedua, kerana takut tubuh badan itu jadi mutarat. Kalau ambil makanan tuan-tuan, dua benda ni tidak akan dihisap oleh Allah Ta'ala di akhirat besok. Kalau kita makan, mana dengan tujuan bersedap-sedap, berlazat-lazat, bersonok-sonok, ha, jawablah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Akan dihisap, akan ditanya. Kalau ambil makanan dengan tujuan nak buat ibadat, Bukan makanan saja, apa saja. Pakaian, kenderaan, rumah, apa saja kita buat. Untuk tujuan ibadat, tak dihisap oleh Allah Subhanahu SWT di akhirat besok. Lain pada tu semua akan ditanya besok di akhirat. Haramuha azabun wa halaluha isabun. Halaluha isabun. Wa azabun. Halal dihisap. Haram, dia azab. Tapi kalau ambil mana kata makanan dengan tujuan ibadat, ataupun ambil makanan dengan tujuan untuk menghalang rosaknya tubuh badan, yang ini tak akan dihisap oleh Allah SWT. Nah, Ta'ala. nak masuk gulungan birai yang dihisap. Gulungan yang tak dihisap besok di akhirat. Lepas nak yang tu. Ha, kita ni banyaklah hisap tuan. Oh, makan tak henti nanti Sampai tahu lah, tak makan, tak makan. Ha. makan dua hari sekali, tiga hari sekali, sehari sekali. Kita sehari rumah kali, pula tahu. Oh, banyak sangat makan kita ni. Wah, Rabbi kali Dia baca, wak boleh baca lah. Ha. Mudah-mudahan besok di akhirat, kita ni makna dapatlah syupaan puak-puak yang hebat ni. No? Kita ni tak tahu mana pun lah. Ha. Haa. Allahumma, ya Allah tuan kami, dia berdoa lagi. Inka fi syai'un. Kalaulah padanya sesuatu. Min habas, min khabasin. Aw haramin. Kalau makanan aku makan tadi ni, sekepin roti ni. Termasuk benda-benda yang kotak, benda tak elok. Aw haramin atau benda-benda yang haram la la tu akhiz bi fi maka jangan langkah kira jangan langkah ambil berat jangan ambil kira dengannya Hari ini aku minta maaf aku minta apa minta minta makna kita kata minta maaf lah minta kekurangan kekurangan yang ada pada aku taksir yang ada pada aku tak mampu Makna kata nak buat ibadat tanpa ada makanan. ah, ha. ha, itulah cara mereka. Ha, cara mereka hidup macam itulah. Betul-betul makan, minum ni kerana nak buat ibadat. tu ya pasal dia. Ya. Ha, itu dia. Semua dia kata ya, semua ya bulu ya bulu rah, fil ma'i faya'akuluhu. Kemudian dia ambil roti itu, dia rendam dalam ayam, kemudian barulah dia makan. Bukan sekali tentu, kalau dia makan dua roti, dua kali rendam, dua kali cakap. Tiap-tiap makanan masuk mulut dia, dia pun cakap begitu. Dia makan nasi, dia tak makan nasi. Makan roti, dia makan apa. Bila masuk mulut, dia cakap dengan Allah. Kalau ada lah ni, benda yang sumber tak betul, tak kena, tak elok. Maaflah aku, aku tak mampu dengan tak makan ni, tak mampu aku nak buat ibadat. Tak mampu aku untuk teruskan kehidupan ini kalau tak makan. Kalau adalah salah silap pun minta maaf lah ya Allah. Minta ampunlah ya Allah. Tiap-tiap ni. Padahal mereka dah teliti lah tu. Dah teliti habis. Cari yang betul-betul halal. Ha, kalau makna kata tak ada yang mereka pastikan halal, bagi mereka haram. Tak makan pun tak apa. Makna mereka ambil memang yang dah halai dah. Dalam ambil yang dah halai dah bagi mereka yakin tu pun, duk minta doa lagi kepada Allah. Minta ampun kalau tersilap, kalau tak kena. Ha, kita ni yang tak berkira alai haram ni, buat tak tahu lah. ha, masuk kedai tak kira lah. Mi Cina ke mi Melayu tak kira dah Siapa ikut dana? Ha, kena tanya, mi ni ok Cina buat ke Melayu buat? Kalau orang kapiak buat jaga makan. Depa boh minyak, ah, minyak babi. Ah depa boh minyak babi. Ah api nak tanya siapa pun, dia tanya Cina sendiri. Lu tahu minyak babi ke tak? Dia ha, mesti kata boh minyak. Mana depa boleh lekat-lekang daripada minyak babi? Minyak babi, lemak babi, macam-macam depa -macam boh. Kita makan sampai tak kira, itu yang payah kita buat ibadat tu. Nak main masjid pun jadi payah. Nak main jemaah pun jadi payah. Ha, pasal apa? Pasal makanan yang masuk perut kita tu benda yang tak elok. Tenaga yang timbul itu fanaru aulabi. Tenaga tu jadi neraka untuk kita. Ha yang tu yang bila kita dapat tenaga, dapat kuatan kira nak buat benda tak elok eh. Dia tak teringin makna nak buat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, sebab itu kita tengok dalam pengurusan Mahat tahfiz kah? Madrasah tahfiz kah? Dia pun berhati-hati. Dalam bak makan minum ni. Produk-produk ni mesti dia ambil ni. sembelihan sembelihan kena jaga. Kalau ayam ke apa, kena jaga. Ha, kan? Suci dia tu, basuh ikan, basuh apa, kena jaga bagi elok. Ha, pasal apa nak bagi budak-budak dia makan? Kalau dia makan benda yang alay, yang bersih, insya Allah mudah dia mengatai, mudah ilmu masuk. Kalau tak kira bab ni payahlah tuan-tuan. Kena kira sungguh. Ah, ha, jadi dia. dia. Ha, jadi makna kata itulah cerita seorang makna kata, di kalangan makna kata orang yang hebat. Ha, dalam masalah memelihara makan dan makan dan minum ni. Ha, kita pun kalau dapat macam ni alhamdulillah lah. Ya. ah ha, tu dia. Qultu maka aku nak kata. Wa hazani tariqani dia kata, inilah makna kata dua jalan. Ha, dua jalan makna kata, li ta, uh, li, li ta khatil awliya min ahli wari bima ta'lamuhu. Inilah makna kata dua pangkat dua kedudukan yang tinggi bagi ahli warak dengan apa yang kamu tahu. Ini orang yang warak, yang berhati-hati. Makna kita kata dalam makna kata dalam kehidupan mereka. Mereka kalau tak pasti benda tu halal, dia tak ambil. Dia hukum haram. Yang kedua, dia ambil makna kata dia ambil makan tu dengan tujuan semata-mata untuk buat ibadat kepada Allah untuk bagi tubuh badan dia tegak tu ya. Jauh sama sekali makan untuk berlazat-lazat, bersedap-sedap. Dia makan mata-mata untuk tujuan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Wa amman man dunahum fa hum ikhtiyatun <tutuk> wa yuhibbun ala miqdarin Ha, dan ada pun lain daripada mereka berdua ini, maka mereka itu dipanggil gulungan ihtiyat. Ihtiyat ni mana yang menjaga, memelihara dalam bat makan dan minum. Ha, jaga sungguh makan dan minum. Watah, dia kata, wabah, wabah sun ala Dan mereka ini pula membahaskan ikut khadar mereka. Ha, ambil yang halal itu mesti dah pastikan benda tu halal. Ha cuma mereka ni berlebih kurang, ada yang terlalu halus sampai ada makna tak larat sangat baru makan. Ada yang setengah tu macam biasalah. Ha makan untuk makna kata berhukum makan ni hukumnya harus dengan niat makan untuk buat ibadat kepada Allah. Berlapar-lapar mereka itu mengikut maqam masing lah ha, Kita bukan maqam dia tak usahlah kita sampai terak tu. Ha, ini kita takat kadar mana yang kita yang kita boleh. Walauum aidan nasibun minal warai ala mikhdarin. Dan mereka ini ada habuan masing-masing daripada warak di atas makna kita kata sukatan-sukatan mereka sukat sukatan mereka itu kadar mereka itu. Ada yang tinggi, ada yang rendah. Ada yang berlapak sehari, ada yang berlapak dua hari, ada yang berlapak sampai tiga hari. Dan, saya dulu masa duduk di kem tahanan kemuntin, berguru dengan Ustaz Bakar Ustaz Bakar bongok, pondok lanai. Kebetulan dia kena tahan sekali dengan saya. Dia baca kitab ni. Hisab si Talibin, Imam Syarah min Hajul Abidin. Dalam dia mengajak tu, dia cerita pasal kehebatan lah. Sahabat-sahabat ni. Mereka berlapar. Dan tu berlaku perang-perang Uhud. Dalam perang Uhud tuan -tuan sekalian, ada seorang sahabat terlibat dalam perang Uhud ni. Dia ni ahli sufah. Nabi tanya sahabat Hampa nampak ada si Polan bin si Polan. Sahabat kata, ada yang kata macam nampak. Ada semua kata tak nampak. Nabi perintah cari sahabat ni. Pipi -pi cari tuan. Jumpalah. Dia dah syahid. Bila dia syahid, dia habaq kat Nabi, dia dah ada. Kami jumpa mayat dia. Nabi pun mai dekat dia. Mai kat dia tuan, tuan sekalian, Nabi buat apa? Nabi sapu debu-debu yang ada di di badan dia. Kemudian Nabi buka jubah dia. Semua sahabat dapat tengok. Dia tuan-tuan sekalian, perut dia tu diikat dengan selai kain dia dia ikat tu ada batu yang diletak di perut dia kemudian diikat dengan kain maka sahabat dia yang rapat dengan dia kata sahabat ni dah tiga hari tak makan dalam keadaan yang lapang tu dia pergi ke medan Uhud dan dia perang dan dia terbunuh penuh terbunuh mati dalam keadaan lapang tiga hari tak makan sahabat Nabi nak halang makna nak sekat supaya tak sakit perut tu maka diikat dengan kain dia bubuh dengan sendai dengan batu oh sampai perangkat tu usak bakar orang um, dia baca-baca tu dia tutup kitab dia terus balik masuk bilik dah dia tak boleh meneruskan bacaan kerana apa dia sangat sedih ha, dengan perjuangan para sahabat radhiyallahu jemaah lapar tu tak boleh menghalang mereka daripada berjuang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah pengumuman para sahabat. Yang kita kena warisi. Yang kita nikmati semua ni hasil perjuangan mereka. Kena pertahankan semua-semua. Nah. Ha, sebab itu kita nak memperjuangkan Islam ni kena berhati-hati buat makan. Jangan makan dengan tujuan seronok-seronok, berlazat-lazat. Bimbang kita lupa perjuangan kita. Ha, kita ni makna kata kena sensitif. Dengan, dengan agama kita. Ha, dia Jadi kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Masih-masih bahagialah. Mengikut kadar yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Wa bi, bi khadrin. Bi khadrin. Ma. Tata'ani. Tanalu. Ma tata'amani. Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dengan kadar barang yang makna dipenatkan mencapai apa yang dicita-citakan jadi macam mana kita penat begitulah cita-cita kita kalau cita-cita kita tinggi penat kena lebih kalau kita mau jadi hebat seorang yang hebat kita kena ambil jalan warak kalau kita ambil jalan biasa dapatlah juga tapi taklah mencapai tahap yang yang tinggi jadi orang yang nak mencapai tahap yang tinggi di bidang ibadat dia terpaksa makna kata ambil jalan yang lebih halus yang lebih yang lebih makna kata yang lebih iqtiad yang ditunjukkan oleh para para sahabat radhiyallahu jain. Ah ha, disebut bahawasanya kita kalau kita kita nak makan sedap belanja guna banyak. Lazat makan sedap makan itu ikut belanja. Kalau kita belanja banyak Bang boleh makan sedap. Kalau belanja kita sikit, kita pergi kedai. Nak makan sedap, kena duit banyak. Nak makan siakap lah, ikat tiga raza lah apa. Amal dah lima puluh ringgit kata. Betul tak? Yang bawa tiga ringgit. Yang makan apa yang anda dapat makan. Bila kita mana nak mencapai tahap kerohanian yang tinggi. Di bidang ibadat yang tinggi. Ibadat kuat, dapat lazat, dapat sedap, dapat manis dapat khusyuk dalam ibadat, ha, makan kita terpaksa bersedikit-sedikit je lah. Kalau ha, makan banyak, makan buat tak kira lah, lah, lah. nak capai ibadat yang tinggi, dia tak dapat. Dia, dia tak dapat. Ha, dia mengasih itu, Imam Ghazali mengingatkan bahawasanya cita-cita yang tinggi itu mesti diikuti oleh penat yang lebih. Ha, kita nak tegak negara Islam. Kena kerja semua. Saya tengok tadi di masjid Habu Raja. Ah ha, itu masjid Kelaliban pun kena ikut juga dia tu. Dia ada dia buat apa buat satu signboard kempen daftar pemilih. Ah ha, dia buat daftar pemilih depa buat satu boleh melalui pos office. Yang kedua boleh melalui online. <laughs> Yang ketiga ada dia tulis. Yang keempat saya tengok Ha, foto IC bagi dekat masjid. Dia masjid boleh urus. Ha, tu dia. Mengalah lebih baik, kena ikut. Ha, bagi supaya apa? Supaya kesedaran orang Melayu kita ni supaya mendaftar diri sebagai pemilih dalam pilihan raya yang akan datang. Tak boleh tunggu pilihan raya. Dia pilihan raya boleh berlaku bila masa. Ada ahli parlimen mati ke, tumbang ke apa buat pilihan raya, tahu. Jadi kita kena daftar. Kalau daftar pun tak mau, Mengundi pun tak mau, Lepas tu nak tegak negara Islam. Mana boleh. Kan? Kita terpaksa berkerja, berkorban. Berkorban makna kita untuk memenangkan Islam. Ha, jadi kita kena buat sungguh-sungguh. Kita pergi daftar, kita pergi mengundi, kita kempen, kita tolong, kita bantu. Islam. Barulah Islam boleh menang untuk mencapai kemenangan dengan tidak bekerja, itu nama angan-angan. Seperti orang berangan-angan, sampan berlayar, sedangkan sampan dua atas darat. Sampan dua atas darat, awaklah sampan ni tak berlayar. Mana memang tak berlayarlah lah dua atas darat. Hang kena tolak di ke sungai atau ke laut. Tarjun najah tawalam tasluk masalikah inna sapi natala tajari alal yabasu mengharapkan kemenangan dengan tak ikut cara, tak bekerja. Sesungguhnya sampan tak belayar atas tanah yang kering. Semua pakai busy. Awaklah lagu ni. Awak apa? Empat juta orang Islam tak mendaftar. Empat juta. Cina sembilan puluh peratus lebih. Abang pergi tengok mana ada Cina tak mendaftar. Semua daftar. Sembilan puluh peratus lebih. Dia daftar sebagai pemilih. Kita empat juta tak daftar. Bila kita tak peduli buat politik, maka politik mereka kuasai sekarang. Ha, mereka dah kuasai, mereka boleh buat macam-macam kat kita. Sebab ada kuasa. Ha, jadi oleh itu, kalau kita nak makna kata sesuatu yang baik, dia perlu pengorbanan. Yang bulat datang bergolek, yang pipih datang melayang, jangan mimpilah. Dia kena berusaha, kena beraktiak. Wa khulik malu, fasayarallahu amalakum. Bekerjalah. Allah Ta'ala akan makna menunjukkan hasil kerja kamu. Di dunia dan di akhirat. Di dunia Allah tunjuk. Di akhirat pun Tuhan tunjuk. Di dunia ni Tuhan tunjuk kemenangan Islam. Di akhirat Allah sediakan balasan di akhirat besok. Kena betul-betul tuan, tuan Jangan sampai terlalu tu. Ha, jangan kita buat main benda ni. Ya, tak boleh. Jangan kita abaikan. Ha? Ha, kita kena ambil berat. Dalam masalah Wah negara kita yang ada pada hari ini yang amat terancam. Terancam kita ni tuan-tuan. Tidak ada kementerian melainkan semua ada orang di AP. Hang kementerian apa? Semua dia ada orang dia. Tak menteri di malam menteri. Semua dia buh habis dah. Kementerian apa semua dia ada. Dia kuasai ya. Dia kuasai politik kita ni. Pasal apa? Pasal orang Islam tak ambil berat hal politik. Dia kata politik kotor. kotor sungguh bagi ke orang. kita jangan buat macam tu. Jangan sampai mereka kuasai kita. Sampai kita ada terantuk baru nak tergadah. Ni masih-masih ada peluang lagi ni. Ambil berat sungguh-sungguh. Ha? jangan kita abaikan. Tanggungjawab kita bersama. insya Allah. Ya. Wallahu ta'ala la yadzi'u. Ajra' man ahzana amala dan Allah tidak akan sia-siakan pahala kebaikan mereka yang membuat amalan-amalan -amala yang baik. Amalan yang baik kita buat walaupun sikit pun Tuhan kiralah Tuhan. Begitu dalam bab waraq ni. Bab melihara makanan. Walaupun kita tak hebat tapi kalau kita ada niat dan kita buat kita lakukan usaha jaga sungguh-sungguh makanan kita ni ada pahalanya mengikut kadar lah. Kita tak mampu lah macam Abdul Wahab tadi ni. Lapak tu suruh bawa makan ni lah. Makan pula sehari sekali, dua hari sekali, tiga hari sekali, kita tak mampu lah gitu. Ha, walau macam mana pun, kita kena ambil perhatian, kena ambil kira. Jangan sampai tak ambil kira. Bila nak makan tu, pastikan benda ni halal ke haram. Boleh ke tak boleh. Ha. Lah ni tuan-tuan tak ada alasan dah. Mengapa tuan-tuan ambil makanan orang diproses oleh orang bukan Islam? Semua ada lah. Ni saya pergi ambil lobak masin di Kuala Ketil. Kawan kita tanam pokok lobak. Dia buat lobak masin. Saya 40 tahun tuan-tuan tak -tuan makan lobak masin. Hari ni baru makan. Sebab ada orang Islam buat. Noh, Kuala Ketil. Saya pergi ambil. Saya pergi ambil pucuk. Noh, dekat apa? Dekat Tanah Liat, Bukit Petajam. Ha, dia kata ustaz nak buat pucuk ni daripada pagi sampai pukul 2 malam. Apa ha, punya? Dia steam, dia steam, dia pakai steam. Bila berkepala tu angkat sidai dekat apa dekat tu. Tonton bila tengok gelang dia. Di belakang apa masjid tanah liat, dik tajam. Ha, saya pergi tengok. Saya ambil. Oh, Sadin pun ada orang Islam kita dah tuan, Pak Din. Pak Din daripada Kuala Kangsar, Bertima Terengganu. Ha, buat Sadin. Semua ada dah. Orang kita buat semua ada dah. Ha, kita tak ada alasan. Kenapa tak mau ambil makanan orang Islam. Yang diprotes oleh orang Islam. Ha, kita kena sokong, support. Pengusaha-pengusaha Islam ni. Biar dia punya dia punya industri itu berkembang maju. Kuatkan ekonomi orang Islam kita. Ha, jadi, ha. jadi Allah Ta'ala mengetahui lah. Memberi balasan. Di atas kebaikan yang kita buat banyak ataupun sikit. Ha, jadi dalam bab warak ni, jaga melihara makanan, ada peringkat-peringkat. Kita buatlah. Asalkan kita jaga makanan kita, makna kata tidak jatuh pada yang haram dan syubhat. Ya? Ha. Ada pun nak berlapar itu kurang, itu berlebih kurang. Ikut kemampuan masing-masing. Ha. Dia takut dihisap besok di akhirat. Amrul Wahab ni. Dia nak masuk syurga, biar yang dihisap halal wa hisabun Waharam wa haram azabun kalau halal hisab haram azab Abdul Wahab ni tak mau hisab jadi dia ambil jalan tak mau hisab dia tak mau hisab dia nak masuk syurga Bila dia hisab dengan tak ada hisab dua cara yang pertama ambil makanan yang halal Makanan yang halal semata-mata untuk buat ibadat kalau dunia ni kita ambil untuk buat ibadat, Tuhan tak hisab. Wal ladzi khalaqhalakum mafil ardi jamia, Dialah Allah yang menjadikan apa yang ada di dunia ni semuanya untuk kamu. Kamu jadikan dia untuk buat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak hisab. Yang kedua, iaitu dia ambil makanan yang halal ni semata-mata takut makna mudarat pada tubuh badan dia. Kalau aku tak makan, aku lemah. Dia akan memberi mutarat pada tubuh badan aku. Ha, dia ambil tahu tu. Itu yang bila dihisap. Yang macam kita ni semua akan dihisap. Ha, bila kita ambil lebih pada hak tu, akan dihisap. Ha. Jadi, bagi orang yang warak, tak mahu hisap, maka mereka pilih yang macam tu. Kita ni, tahu kita lah yang mampu dik kita. Macam mana yang kita mampu? Jangan sampai jatuh kepada makanan yang haram. Ha, itu ha, saja. Ha. InsyaAllah mudah-mudahan. Ya Allah. Wa huwa alimum bima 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 yaf'alu. Dan Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui apa yang mereka itu buat. Apa kita buat semua. Tuhan tahu apa gerak hati kita. Makan untuk apa. Makan untuk ibadat ke atau makan untuk bersedap-sedap berlazat-lazat. Allah Ta'ala tahu semua. Jadi kita ambil dengan makna kata hadar. Makna kata untuk buat ibadat kepada Allah kalau boleh. Kalau tak boleh pun makan kalau nak sedap-sedap pun. Maka maknanya kita kata dia ada cerita dia kemudian. No? Kita ambil makna kata makanan ni semata-mata untuk melakukan ibadat kepada Allah. Fa'in khila. Fahaza janibul haram. Wa akhbirni an janibil halal. Nah, maka sekiranya kau kata. Ya, kau kata. Ini pada pihak yang haram. Maka khabarkan pula kepada kami. Pihak yang halal. benda yang haram. Bagi makna kata gulungan syarak dan warak tadi. Yang syarak yang berpegang pada syarak dia kata tak jelas haram dia dia hukumkan benda tu halal kan ya. bagi orang yang memilih jalan warak jalan yang halus lagi dia bagi depa kalau tak pasti halal benda tu dihukumkan haram makna dia terpaksa halusi teliti sungguh-sungguh dia pastikan benda tu halal baru dia ambil Aa. yang buat syarak tu tak nampak halal mengharap, dia kira halal lah. Ha, mereka ni kira longgak lah sikit. Ha, ni kedudukan dia yang dihuraiz sebelum ni oleh Imam Ghazali. Lah ni perincikan pula kepada kami, yang halal itu macam mana? Ha, dah kami tahu dapat menanti halal, halal itu macam mana? Cerita orang pula. Wa ma haddal fudul allazi yalzamu minhul minhul habas wal hisab dan apa had dia? Yang makna kata dia dikatakan had fudul. Ambil yang halai dengan jalan fudul. Ambil halai tapi jalan fudul. Jalan berlebih-lebih. Yang ni akan dimalukan besok oleh Allah di akhirat. Haa, dia pun tak mau ni. Yang kata halai ambil cara fudul ni. ha. Yalzamu minhul habas yang boleh menyebabkan kita ambil yang halal dengan jalan kudul, dia akan makna terhabas. Terhabas ni terhenti. Macam rock block. Terhabas. Terhenti betul. Eh, rock block ni pun payah kan? Kita ni ada rock block. Nak main mengajak, tiba-tiba ada rock block. Kena pula kereta kita, aircon tak berfungsi. Ha. No, dekat sebatu rock block. Nyet, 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 nyet. Sampai kat kita, lesen dia. Kita bagi lesen. Dia pun cek, rock tape. Okey, jalan. Walaupun tak masuk, mana tak tak kena saman. Tapi tertahan tu, sejam tu, satu penyiksaan. Seksa oh, satu jam tu. Oh. Anak kaya orang, anak ekor eh, tak berfungsi, Tidak. Bayangkan kita terhabas di padang masyarakat. Dengan sebab kita mengambil yang halal dengan jalan putul. Dengan jalan berlebih-lebihan. Oh, payah orang tuan. Kena sejam berapa ribu tahun sana pula. Tak kira, aku tak kerti. Ha. satu hari seribu tahun. Dia punya tempoh dia tu, oi, panjang. Kalau ada makna sejam, oi, aku tak tahulah. Jadi bagi orang-orang ni, dia tak mau ambil. Tak mau tertahan, terhabas. Jadi dia ambil dunia, Makan minum ni walaupun halal, dia tidak ambil berlebih-lebihan atau fudul berlebih-lebih. Kadang orang tanya halal, betul apa halal? Ambil pilihan lebih, betul ni apa lah. Apa salah duit aku? Aku nak buat apa, aku punya pasal halal duit aku. Ha. Macam ni tuan. Ulama buat contoh, macam kita ada cawan ni. Eh. Cawan kan? Kita bubur air hangat, kita bubur teh. Terbuk teh. Kemudian kita buah gula. Cawan ni berapa, berapa cencah gula perlu? Dua sudu lah. Kan? Dua sudu. tengok Dua sudu. Eh, boleh apa? Dua sudu gula halal. Bukan pula satu senduk awal. Ni, gula senduk ni. Satu senduk. Padahal boleh. Walaupun gula tu halal, sekadar perlu. Kalau perlu dua sudu, habis pun dua senduk. Apa? Ha, jadi mana tak menasabah. Jadi Allah jadikan makna kita kita ni di atas muka bumi untuk beribadat kepada Allah. Tiba-tiba kita jadikan hidup kita ni nak ambil benda-benda nak bersonok-sonok dengan dunia. Ha, maka di akhirat besok kita akan dimalukan di hadapan manusia ramai. Ha, dihisab dan terhabas. Dia kata, ha, dia kata, anhul habas wal hisap satu, tertahan. Yang kedua, dihisap. Banyak orang dia kira. Ha? ha, makan ni berapa? Okey, kita makan RM50. Duit yang dapat mana? Ha, <laughs> tu lah. RM50 dapat mana? Ha, cik, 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 cik. Oh, banyak cik tu Kita tak biasa RM20 tak apa. Kalau kita, kita kena, payasa kena soal siasat dengan polis. Huu, oh, payah tuan. Polis soal siasat. Saya kenal, saya tahu lah. Orang kena saya siasat. Dua, dua bulan kena saya siasat. Kadang-kadang siang, kadang-kadang malam. Hu, nak lepas tu payah kan? Ustaz tu tersorok lah, kami tahu lah. Ustaz buat apa? Ha, dia tanya satu, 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 satu. Hu, payah kan? Kadang-kadang dia suai siasat, dia peni dua minggu. Dua minggu tidur tak lena. Dia baca, dia fikir apa pun tak tahu. Bayangkan bila malaikat soal siasat kita. Allah soal siasat kita. Ha, yang kita makan berlebih-lebih ni. Ambil duit mana? Dan dia tanya habis. Lepas tu, okey, hang dah makan, hang kenyang, hang buat apa? hang buat apa? Oh, bersembang. Sembang apa? Sembang ada pendapat ke, tak mendapat, Oh, korel tu ada dia tanya macam-macam. Ah, -macam. ha, Itu, sebab itu ahli sufi dia tahu orang bagi dia hisab dan juga habas dua perkara yang menyiksakan di padang mahsyar sebab itu kan mereka nak supaya mereka mati di akhirat besok dalam keadaan bi ghair hisab ah ha, dia pilih lugutung ah ha, pau ni, ni. Ha, jadi nak tanya apa had kalau lebih pada tu akan dihisab akan dihabas di akhirat besok apa hak dia? Ha. Dan kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Wa mal miqdar al-lazi. Iza, iza akhazahul abdu. Takunu zalika adaban. Dan. Apakah khadar. Yang dikatakan bahawa mereka yang mengambil akan hamba itu. Yang dikata demikian itu sebagai adab. Ha, jadi beradab Beradab dengan makanan ya, Banyak mana ambil Dikira beradab Kalau ambil lebih Dikira tak beradab Dalam bak mengambil makanan ha, Makan pun ada adab Kita penuh dengan adab Ali ya, kan? Sufi amat jaga adab Adab makan, adab tidur Adab ambil uduk, adab semayang Adab dengan ulama, adab dengan murid Adab dengan orang tua, adab dengan ibu bapa, adab ni banyak sangat. Ha, begitu juga bab makan ni ada makan yang beradab. Ha, apakah had yang dikatakan kalau aku ambil lebih dikatakan fudul yang menyebabkan aku ni akan dihisap dan akan di di akhirat. Apakah had yang dikatakan kalau aku ambil aku ni dikira orang beradab? Kalau lebih pada tu dikira aku ni tak beradab. Apa had dia? Ha, Imam Ghazali nak tahu. Ha. Kemudian wala takunu hudulan. Maka dikatakan tidaklah dikatakan kita ni mengambil dengan jalan hudul. Kalau kita ambil had tu dikira beradab dan tidak ambil hudul berlebih-lebih. Ha. Wala alaihi fihi hasbun wala hisabun yang mana peringkat tu kalau kita ambil hak tu maka tidak akan dihisap besok di akhirat dan tidak akan dihabas besok di akhirat ha, haram tentu dah yang haram ni azab neraka tempat dia tapi yang halal ni dihisab dan dihabas apabila kita mengambil dia dengan tidak beradab ataupun mengambil dengan jalan udul jadi soalan yang dikemukakan pada Imam Ghazali, apa hak dia? Banyak mana yang aku perlu ambil supaya aku tak kena hisap, tak kena habas, tak dikatakan orang yang tak beradab. Itu dia. Allah Rabbi Karim. Oh, <tuh> Berlapis-lapis. Kita ni tuan-tuan dapat ambil yang halal ke? Okey dah tu. Tolak yang haram kan? Ambil yang halal. Okey dah tu. Oh, tapi ada lagi orang yang hebat-hebat. Bukan setakat dia ambil yang halal. Tapi halal yang dia ambil tu tak mau sampai peringkat disebut pudul, Lebih-lebih yang boleh menyebabkan dia besok disekat, dihalang, di, dapat di dihabas, terhenti di akhirat, di padang masyarakat dan menyebabkan dia akan dihisap oleh Allah Ta'ala. Kita minta kalau tuan-tuan Allah Ta'ala hisap, kita tu hisap. Hisap bayi Hisap dengan ringan lah. Jangan hisap berat-berat sangat. Tak mampu kita tuan-tuan. Ah, -tuan. ha, hisap yang benda ringan-ringan. Jangan hisap berat-berat sangat. No? Ah, ha, lepas tu, bentuk yang kita nak ni, makan ni disebut orang yang makan beradab. Adab dengan makan minum kita. No? Ha, jangan kita tak dapat-dapat makan-makan terus. Ada doa dia. Kalau di supi tu, tiap-tiap makan tu kan. Tiap-tiap makan. Tiap-tiap suap, mereka suap tu, mereka niat hati, doa pada Allah, hadir hati, ya Allah. Apa yang aku makan ni, ya Allah. Kalau makna kata ada lebih kurang, tak kena atas mana, minta maaf lah, minta ampun lah. Janganlah makan aku ni besok, dia menyebabkan aku besok, di akhirat akan ditanya, disoal, ditekan. Janganlah sampai tahu itu. Ha. Minta tetap, tetap suap dia dia makan. Mudah-mudahan makanan yang aku makan ni dapat mengeluarkan tenaga. Dapat mengerjakan ibadat kepada mu, Ya Allah. Jangan sampai tenaga yang hasil berkerja kerja dari makam minum aku ni. Aku buat maksiat kepada mu, Ya Allah. Itu ha, adab. Dan kita beradab masa makan, ingat makanan ni rezeki daripada Allah Ta'ala. Berapa banyak orang terlibat daripada makanan ni. Kita makan segenggam nasi tu, berapa banyak orang terlibat. Petani-petani tanam padi, nelayan pergi ke laut. Macam mana boleh sampai Amerika kita, boleh masak, boleh makan. Oh banyak cerita tuan. Makanan ni pula dimasak dalam periuk. Yang nak buat periuk tu berapa banyak tenaga terlibat. Buka kelang buat periuk pula ni. Oh, banyak cerita lah tuan-tuan. Bukan sikit. Ha, lepas tu kita pula ada masak gulai pula. Terlibat dengan cabai. Banyak mana pula tanam cabai pula dah. Oh. Dia banyak terlibat tu. Banyak sangat. Semua ni sampai kat kita dengan kendak Allah SWT. Ha. Ingat Allah. Yang bagi rezeki kepada kita. Kan? Ha, nah? Jangan kita makan-makan buat tak tahu gitu ya. Hari ini semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. soalan ini tanya kepada Imam Ghazali. Soalannya tadi, apakah makan yang sampai boleh membolehkan kita disebut sebagai fudul? Makan lebih yang menyebabkan kita dihabas, dihisap. Apakah makan yang dikatakan bahawasanya kita tak beradab dengan Tuhan? Kalau kita nak makan, sebagai hamba Allah yang sentiasa beradab. Ha yuqalu lahu fa'lam dikata baginya ketahui olehmu. Ya? Ha itu dia. Ana ahwalal mubah. Adapun perkara-perkara yang disebut sebagai benda yang mubah, benda yang harus. Makan ni harus. Harus makan. Walaupun harus diwajibkan kita makan yang halal. Makan ni asalnya harus je. Ha, tapi datang perintah Allah makan yang halal. Lah ni kita nak bicara makan yang halal. Makan yang halal ni haruslah. Taklah haram. Okey. Ha. Fil jumlati salah satu aksap. Pada jumlahnya dia dapat satu kesimpulan. Bak makan ni ada tiga pembagian. Tiga bagi. Ahaduha yang pertamanya ayakhuzahu ayakhuzahu al-abdu mufakhiran mukasiran mubahiyan muraiyan dan sebenarnya yang pertama sekali ada orang orang yang makan mengambil hamba tu makan dengan tujuan apa mufakhiran dengan jalan kemegahan bermegah-megah Makan dengan tujuan bermegah-megah. Oh, makan di ni lah. Di hotel besar-besar, gah-gah. Oh, makan pun sama-sama orang standard saja. Tak mau makan dengan orang yang pakiak-pakiak miskin ni. Makan bermegah. Tentang tetap makan. Dia ada baca-baca peringkat tu Macam orang miskin ni. Getah, morok. Makan pun nasi yang dicap lah. Bincang suami isteri. Bang, bang. Esok pagi nak makan apa, bang? Nak makan apa? Duit tak ada, berai tak ada. Tepung habis. Ha, ni orang miskin, orang susah. Besok pagi nak makan apa? Gulungan pertengahan. Dia kata kat isteri dia, Yang, yang. Hari ni kita nak makan di mana? Ha, tu peringkat tinggi sikit tu. Ha, peringkat yang peringkat menengah. Hari ni nak makan di mana? Lunch, lunch. Makan tengah hari di mana? Dinner di mana? Oh. Itu gulungan pertengahan. Gulungan tinggi? Yang yang hari ni kita nak makan siapa? siapa <laughs> kita nak makan hari ni? Dia nak makan orang ke bayar tu Dia penik minyak sekupah pun cukup lah. Dia minat minyak, minyak sekupah. Sebab kita pun dah tak larat nak berbaris lah. Dulu-dulu ni pemarih juga. Tengok-tengok handset, -tengok malam ni minyak naik kupang Lepas lepas mengajak, lari pergi minyak. Oleh kadang selalu naik, kita pun tak larat kira dah, Naik pergi lah. Aku pun tak larat kira lah. Ha, itu gulungan yang hebat. Nak makan sapa pula ni. Ha, nak makan sapa. Ha. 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 ha ini jenis-jenis manusia. Ha. Tapi bagi Imam Razali, dalam bak makan ada tiga tiga jenis. Makan yang halal kita kira yang halal ni. Kita bukan kira yang haram, kira yang halal. Gulungan yang pertama dia makan dengan tujuan mufakhiran. Nak bermegah begah dengan makan. Eh, pinggan nasi tujuh ratus ringgit ni makan apa? pinggan nasi tujuh ringgit, 700 ringgit. Apa yang makan aku pun tak faham. Ada. <laughs> Oh, Ui, ah, ha. muka sirat dengan tujuan berbanyak-banyak makan. Ah, ha. kan? Ah, ha. mubahian. Ha. membesarkan diri. Tunjuk ke orang aku ni orang, orang, hebat. Makan standard. Mana hotel 10 bintang kah? 30 bintang kah? Oh, ha. tu dia. Nak berbegah-begah membesarkan diri dengan cara makan. Murayan. Mura' ni makna nak riak. Tujuan nak riak. Nak tunjuk kat orang. Aku ni hebat. Bak makan. Fayakuna. Fayakuna al-akhazu minhu. Fi'lan mungkaran. Maka adalah orang yang buat kerja macam tu. Perbuatannya itu perbuatan yang mungkar. Ya ta'jibu ala zahirin fi'lihil hasd hasd habsa wal hisab wal laum Adapun orang yang buat macam ni dia makan yang halal benda halal tapi tujuan bermegah-megah bermegah-megah membesarkan diri ha ha dengan tujuan memperbanyak-banyakkan makan makanan tu halal orang ni akan dihabas akan dihisap, akan walau akan dimalukan besok di akhirat. Kamu datang dunia makan bukan nak buat ibadat. Tapi kamu nak bermegah-megah dengan cara makan kamu, maka kamu akan dimalukan. Uh, bahkan buat takyir akan dicerca. Wa huwa mungkarun wa syarrun yastaujibu ala batini fi'lihi wa takasuru waltafakuru azabannar ah ha, kalau sampai pangkat makna kata makna kata bermegah-megah ha, dengan makna kata bermegah-megah atas zahirnya dia boleh membawa kepada dicerca dan ianya satu perbuatan yang mungkar yang boleh membawa makna kata mewajibkan orang ini makna kata diazab oleh Allah taala pada hari kiamat Jangan makan dengan tujuan nak membesar-besarkan diri. Nak mengagung-agungkan kan diri. Makan semata-mata untuk buat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa zalikal qasdu minhu maksiatun wa zambun. Bi ta'ala innamal hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun ila qawlihi wa fil akhirati azabun syadid. Kata Imam Azali, kalau sampai peringkat tu makan untuk bermegah-megah, membanggakan diri, makan maknanya dengan tujuan memperbanyakkan, maka ia merupakan maksiat, kadang-kadang boleh membawa kepada dosa, seperti mana firman Allah Ta'ala, innamal hayatu dunia la'ibun. Sesungguhnya dunia itu la'ibun tempat mereka bermain-main. Bersonok-sonok. Walah wud, Lah Buat kerja sia-sia. Wazinatun. Untuk mengambil sebagai perhiasan. Panjang ayat tu. Di hujung sekali Allah kata. Ila khawlihi. Sampai hujung ayat tu. Tuhan kata apa? Wafil akhirati azabun syadid. Maka bagi mereka itu. Di akhirat besok. Azab Allah yang amat yang amat pedih. Jadi makna kata gulungan yang pertama mengambil dunia walaupun halal tujuan bermegah-megah tujuan membesar-besarkan diri dengan tujuan memperbanyak-banyakkan maka ini akan menarik mereka menuju azab Allah Subhanahu wa taala walaupun benda tu benda yang dikatakan halal ataupun harus bukan makan saja yang lain samalah tuan-tuan. Rumah kita, pakaian kita, kenderaan kita. Tak salah pakai kereta besar. Jangan tujuan membanggakan diri. Jangan tujuan nak ego. Kalau kita ambil cara keperluan tak apa. Rumah besar pun tak apa. Senang kita nak buat usrah ke buat apa di rumah kita. Tak apa. Jangan ambil dengan tujuan mengagung-agungkan, makna membesar besarkan diri. Yang tu tak boleh. Di dicela oleh oleh syarak. Balik kita kepada asal dunia ni, wallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Ah. Allah Taala yang menjadikan bagi kamu segala apa yang ada di dunia ni untuk kamu. Kamu gunakan dia sebagai beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Duit banyak tak salah. Mudah kita buat kerja Islam. Membantu perjuangan kita kan? Ha? Mudah. Ha, tapi niat kita tu. Apa tujuan kita ambil dunia? Untuk beribadat ke? Atau untuk mana lain daripada itu? Kalau kita ambil untuk beribadat, insyaAllah mudah-mudahan terselamatlah kita di akhirat besok. Kalau kita ambil dunia ini tujuan bersonok-sonok, membesar-besarkan diri, membangga-banggakan diri, azablah yang akan menunggu kita. Ini yang pertama. Yang dua lagi itu kita sambunglah bulan depan insyaAllah. Kalau diizinkan oleh Allah SWT. Subhanahu wa taala insyaallah. Ha, jadi di akhirnya saya sekali lagi mana menyeru tuan-tuan sekalian, anak-anak kita besok ni tak lama dia gazet. 18 tahun, sekarang ni belum gazet lagi. Belum diwarkan wartakan lagi. Umur 21 tahun daftar. Sebagai pengundi, ambil berat sikit. Bab kedudukan masa depan tanah ayat kita ni. Inilah satu-satunya tanah ayat kita. Kita mana ada tanah ayak lain lagi lah. Ni dah tempat tumpah darah kita. Kita ada lahir sini, kita pun nak mati sini. Nama pun tanah Melayu. Inilah dia tempat kita. Kita kena pelihara dan kena jaga. Kita lalai, habis. Ha, boleh kau orang nanti, kita susah. Ha, itu satu. Yang kedua, kita sokong. Sama-sama kita sokong. Mana kempen membeli. Mana kata mengutamakan membeli barang-barang orang Islam. InsyaAllah. Ha, untuk memperkasakan ekonomi orang Islam, menguatkan ukhuwah Islamiah sesama kita dan sebagainya insya-Allah. Jadi saya macam-macam lah. Produk kita pun makin bertambah. Ha, kita ada macam-macam lah. Mana saya dengar orang Islam buat, saya ambil. Ha, tapi hari ini saya ada bawa bahulu banyak sikit. Ha, dia pun kata, Ustaz Tidik ceramah dekat. Bahulu dia lembut. Ceramah yang keras. bahulu dia lembut. Abang tak tahu apa terakhir tengok lembut semua. Ha, semua ni kita gunakan keuntungan tu untuk bantu anak-anak kita mengaji itulah. InsyaAllah mudah-mudahan. Ha, jadi itulah saya rasa yang mampu saya sampaikan malam ni. InsyaAllah mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita bersama. InsyaAllah. Wallahu'alam al fatihah <tuh> <tuh> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاه وسلامه على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ونسالك قلبا خاشعا ونسالك يقينا صادقا ونسالك علما نافعا ونسالك عملا صالحا ونسالك العفو والعافيه ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك غنى عن الناس دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله بالعالمين تكبير